بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فادي إلى أرواح والدينا ووالديكم إلى أرواح المسلمين ونسأل الله من أراد النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين لآله وصحبه أجمعين اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وابذل المرسلين وإلهام الملائكة المقربين في عافية يا أرحم الراحمين ربي زدنا علما وارزقنا فهما صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه محمد اللهم صل قال اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي يسر ولا تعسر يا كريم Rabbi asir walatu asriya karim rabbi asir walatu asriya karim Tuan-tuan perempuan puan dalam hati Allah Subhanahu taala alhamdulillah pagi ni kita sambung kuliah kita kita menggunakan kitab baru mazi juzuk yang kedua Kita tengok muka surat 93 minggu lepas kita dah baca sikit tapi kita ulang balik sepintas lalu muka surat 93 bab ke-22 Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumi fid daraini amin. Bab ke-22 bab ma jaa fi salati qabla al maghrib. Bab yang telah datang ia pada menyatakan semayang dahulu daripada maghrib semayang sunat sebelum maghrib. An Abdullah An Abdullah bin An Abdullah bin Mughaffal. An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala baina kulli azai az azanaini salatun liman syaa Ha. Hadis Hasan Sohe daripada Abdullah bin Muhaffal daripada Nabi saw. Sabdanya, sabda Nabi saw antara tiap-tiap dua bang itu sembahyang bagi mereka yang menghendakinya. Hadis Hasan Sohe. Ketahuilah kiranya, saudaraku ada pula sembahyang sunat antara bang dan kameh sembahyang maghrib maka itulah dinamakan semayang dahulu daripada maghrib. Semayang dahulu daripada maghrib ataupun semayang sunat qobliyah. Maka semayang ini ada khilaf ulama' padanya. Semayang sunat sebelum maghrib ada khilaf di kalangan ulama' Kata setengah daripada ulama' sunat. Kata setengah tiada semayang dahulu daripada maghrib. Pertama, semayang sunat sebelum maghrib berdasarkan hadis secara umumnya setiap antara azan dan iqamah antara azan dan iqamah antaranya tu ada semayang sunat jadi umumnya tiap-tiap lepas azan patut nak nak kamat ada semayang sunat tak kiralah termasuklah maghrib sebab umum Jadi kata setengahnya sunat. Kata setengah tiada semayang dahulu daripada maghrib. Kenapa pula jadi khilaf macam tu pula? Dan hadis yang dikeluarkan oleh Tirmizi ini setengah daripada hadis yang menunjukkan tuntut buat. Maka bunyi hadis yang demikian, An Abdullah bin Muqaffal Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam qala baina kulli azanaini salatun liman syaa'a ah, diriwayatkan daripada Abdullah bin Muhaffal Daripada Nabi SAW sabdanya antara tiap-tiap dua bang, iaitu bang dan kamat, itu satu semayang bagi sesiapa yang berkehendak ia. Siapa yang nak menunjukkan sunat. Siapa yang nak, yang tak nak, tak berdosa pun. Ha, menunjukkan dia sunat. Kata Abu Isa. Abu Isa ni, inilah periwayat ni. Abu Isa Termizi. Dan pada bab ini ada riwayat daripada Abdullah bin Az-Zubair kata Abu Isa lagi bermula hadis Abdullah ibnu Muhaffal ila hadis Hasan lagi Suhaib 112 masalah sembahyang sunat dahulu daripada maghrib dan hukumnya jadi pengarang kitab ni buat uh, keluarkan satu masalah persoalan sembahyang sunat sebelum maghrib apa hukum dia kata Abu Isa Abu Isa ni Abu Isa At-Tirmizi dan sungguhnya telah bersalah-salahan sahabat-sahabat Nabi. Maksudnya berselisih di antara sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam pada pada semayan dahulu daripada maghrib, pada semayang sunat sebelum maghrib ataupun semayang qabliyah. Maghrib. Maka tiada memikir oleh setengahnya akan semayang dahulu daripada maghrib. Dan diriwayatkan daripada bukan seorang daripada sahabat. Maknanya ramai daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa sesnya mereka itu semayang sunat dahulu daripada maghrib dua rakaat antara bang dan amat jadi sini disebut ramai daripada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam sunat antara uh, sebelum maghrib dan kata Ahmad dan Ishaq Ahmad ni Ahmad bin Hanbal jika semayang seorang akan keduanya Kalau satu, orang tu semayang Kau boleh maghrib Maka Ialah yang elok Dan ini di sisi keduanya Atas sunat ha, kat, Maknanya Di sisi atas Imam Ahmad Bin Hanbal dan Ishaq Kata ni sunat Kemudian masalah 130 Masalah semayang dahulu daripada maghrib dan ikhtilaf padanya. Masalah semayang sunat sebelum maghrib ni. Ha, ikhtilaf padanya kata Nawawi. Kata Imam Nawawi. Dan di dalam beberapa riwayat hadis menunjukkan sunat dua rakaat antara bang maghrib dan semayang maghrib. Mana semayang sunat? Qobliyah tu sunat. Dan pada masalah ini dua wajah bagi ashab kita. Bermula yang lebih masyur ialah tiada sunat. Dan yang lebih asahnya di sisi ulama' muhakkikin disunatkan dia kerana beberapa hadis. Jadi ulama ni keluarkan hukum, dia khilaf ni kerana dia buat hadis ambil hadis yang lain, hadis yang lain. Dan pula pada masalah ini dua mazhab bagi salaf. Maka telah mensunat akan keduanya oleh satu jamaah daripada sahabat dan tabi'in dan daripada mutaakhirin iaitu Ahmad dan Ishaq dan tiada mensunatkan keduanya oleh Sayyidina Abu Bakar Umar Osman dan Ali. Eh Uthman Abu, Abu Bakar Umar Uthman Ali dan lain-lain daripada sahabat. Malik dan kebanyakan fuqaha. Dan kata an-naqai ialah bidah. Ah. Dan hujah mereka ini bahawa sesunya mensunatkan itu membawa kepada takhirkan maghrib daripada awal waktu sedikit. Dan kata setengah mereka itu pada jawab segala hadis yang menunjukkan sunat semayang itu bahawa mansuh. Dan yang mu muhtarnya yang terpilih ialah sunat kerana beberapa hadis yang soheh. Yang soreh iaitu yang jelas. Jadi menunjukkan sekarang ni dia membawa kepada uh, membuka minda kita lah. Eh, dalam bab semayang sunat sebelum maghrib. Maknanya dekat sini ada khilaf. Ada khilaf. Jadi kalau kita bermakna ada mazhab yang kata tak sunat. Kalau mazhab syafi'i pun dia kata ini pandangan mazhab. Hanafi dan Maliki dia dia kata makruh sebab takut maghrib jadi lewat. Syafi'i pula kata sunat. Tapi tak sampai tahap sunat mu'akkad. Hambali pula boleh dia kata. Tak makruh. Ha, dan dikatakan juga sunat. Okay, jadi maknanya hukum ni kita, kita faham, kita tahulah. Jadi kita pergi satu negara lain. Contoh ataupun dalam Malaysia sendiri pun kita pergi semayan di masjid India. Masjid Rahang contohnya kan. Semayang kat situ dia kamat kam lepazannya kamat tu Semayang maghrib okay. jadi kita kita tak didedahkan kita tak didedahkan dengan perbezaan mazhab maka kita akan kata weh pelik aku semayang kat sini kan ataupun kita mungkin kita pergi tempat yang di India hmm. contohnya kan? mereka memegang kepada pendapat yang mengatakan bahawa Maghrib tu kena segera kan. Jadi kita mazhab syafi'i kata sunat. Tapi tak sampai lah sunat mu'akad. Lepas tu kita pun. Allahu Akbar. Nak semain sunat. Di kawasan situ orang tak berpegang kepada mazhab syafi'i. Tak semain sunat. Sebelum maghrib tu. Lalu kita salahkan mereka kan. Maknanya fahamlah kita pergi mungkin tempat tu. Oh kita kata ni maknanya bukan syafi'i lah ni kan? bukan syafi'i, kalau nak tanya bab-bab fiqah ni kadang-kadang kita tanya syafi'i sebab kita sama sama ni, kalau kita kita, kita syafi'i Malaysia ni, lepas tu kita pergi belajar dengan kitab yang bukan syafi'i, mesti dia mesti tak sama Jadi maknanya oh patutlah kata dia patutlah ada memang ada tengah tempat tu memang semayang sangat tak ada maghrib pun tak ada sunat sebelum maghrib tu Dalam hadis pun kata kalau siapa nak buat itu baik ha itu umum dia kan, antara maghrib dengan antara azan dan iqamah tu habis bab yang ke 23 Bab majaa fi man raka'atan minal asri qabla an taghruba ash-shamsu Bab yang telah datang ia pada mereka yang mendapat ia satu rakaat daripada asar sebelum masuk matahari ha, ini ni dia dia nak bawa hadis berkaitan dengan orang yang terlewat mungkin tertidur ke ataupun ada sebab-sebab yang tertentu ada keuzuran nak semayang asar hanya sempat satu satu rakaat lepas tu yang baki tiga rakaat dah terkeluar waktu dah masuk waktu maghrib an abi hurairah anna an nabi sallallahu alaihi wasallam qala man adraka raka'atan min as-subhi qabla an tatlu asy-syamsu faqad adraka subha wa man adraka min al-'asri raka'atan qabla an tagrub bashamsu faqad adraka al-asr hadis hasan sahih daripada abu hurairah bahawasanya nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ia barang siapa mendapat ia akan serakaat daripada subuh sebelum bahawa terbit matahari dia dapat satu rakaat sembahyang subuh ni dua rakaat rakaat pertama dalam waktu subuh Lepas tu masuk rakaat kedua tu dah terbit matahari. Maknanya sudah habis waktu subuh. Subuh gajah lah ni. Bahasa, bahasa apa? Bahasa mak-mak kita -mak, masa kecil-kecil dulu. -kecil semayang subuh, subuh gajah lah. Maka sesungguhnya mendapat ia akan subuh. Ha, dapat dia subuh. Satu rakaat. Lepas tu yang satu rakaat lagi dah terkeluar lah subuh. Dapat dia subuh. Dan barang siapa mendapat ia akan asar serakaat sebelum bawa masuk matahari. Sungguhnya mendapat akan asar. Dapat asar. Dia tak adalah kira kontor. Kan? 114. Ketahuilah kiranya ya saudaraku. Dapat beberapa masalah daripada hadis yang akan datang ini ialah daripada menyebut orang semayang yang mendapat satu raka'at asal kemudian daripada habis raka'at. Maknanya, orang dapat satu raka'at asal selepas daripada habis raka'at tinggal tiga raka'at baki lagi maka sudahlah ia semayang menyempurnakan asalnya yang tiga raka'at itu dalam waktu maghrib. Adakah semayangnya itu sah atau tiada? Sah ke tak sah? Dan jika sah, adakah dihukum hukum tunai ataupun kodok? Ha. Jadi bagus. Dia siap. Pak ah, Syekh Idris Al-Marbawi ni, dia siapkan soalan sekali. Kemudian kalau ada orang tanya lagi, eh. sah ke tak sah? Sah. Okay, kalau sah tu, dia kodok ke ataupun tunai tu? Sebab dah tiga tu, dah luar waktu. Kalau kita semayang betul-betul solid luar waktu, satu rakaat pun tak dapat, tak ada tanyalah. Tunai ke qada? lah Luar waktu lah. Sekarang ni satu rakaat tu dalam waktu. Sah ke tak sah? Sah. Kalau sah pula? Tunai ke qada? Maka daripada hadis yang dikeluarkan oleh Tarmizi ini dapatlah jawapnya. Katanya An Abi Hurairah an-nabi an sallallahu alaihi wasallam qala man adraka raka'atan min subhi minas subhi qabla ash, faqad adraka subha. Diriwayatkan daripada Abi Hurairah bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa mendapat ia akan serakaat daripada subuh dahulu daripada terbit matahari maka sungguhnya mendapat ia akan subuh dengan tunai. Selesai masalah. Ha, kalau macam ni senang. Kan? Maknanya hukum syarak ni kita ambil daripada empat sumber. Pertama daripada Al-Quran, kemudian hadis, kemudian ijma' dan yang keempat qiyas. Jadi kalau macam ni, ada ha, dah. Ada hadis. Teruslah. Kalau tak ada tu yang nak kena tengok pandangan, ijma' pula. Waman adraka minal asri raka'atan qabla an taghrubas shamsu faqad adraka al-asra dan barang siapa mendapat ia daripada asal satu rakaat dahulu daripada baru masuk matahari maka mendapat ia akan asar ha. tiga rakaat tu dah masuk maghrib satu rakaat tu dah terbit matahari kalau subuh kalau maghrib tu tiga rakaat tu asar tu tiga rakaat tu dah maghrib satu rakaat dia dalam asar maka sah dan dapat asar tu qada ke tunai tunai Ya. Ha, dia kira dia kira niat dan dapat satu rakaat. Kan? Maknanya kalau niat tu dalam waktu. ha. Tapi kan kalau contoh eh Allahu akbar, oh dah terbit matahari. Ha tu dah kira ini dia kira dapat satu niat tu memang dalam waktu dan mesti dapat satu rakaat. Ha, macam semain Jumaat. Macam semain Jumaat. Kita sembahyang Jumaat eh? Dengan imam eh? Semayang Jumat, mesti dengan imam Kita dapat satu rakaat ha, Dengan imam Barulah dikira dapat Jumaat. Eh? Kalau dapat niat je Dapat Mesti dapat satu rakaat Nak dapat satu rakaat Macam mana dikira dapat rukuk berserta imam. Jadi maknanya dapat satu rakaat. Takbir niat takbir Allahu akbar. Kalau dia kalau dia tak dapat satu rakaat tak dapatlah. Asal tu dikit kodok lah. Kan. Tapi dia bawa ni bukan suruh kita sembang lewat. Dia nak bawa hukum segi dapat ke tak dapat. Dia tak suruh sembang lewat. Kan? Dia mungkin nanti akan a uh, menyebabkan dia hukum ni akan terlibat juga bagi orang perempuan dua. orang perempuan yang apa yang baru suci daripada haid ataupun nifas, nanti dia akan terbabit sekali. Masa dia suci tu, kira-kira kalau dia mandi, dia dapat tak satu rakaat. kalau dapat, maka dia Semayak tunai. Lepas tu nanti dia, kalau tak ni, dia sepatutnya dapat tapi dia lewat mandi tu. Macam mana pula? Dia kena wajib tak semayang asar tadi tu? Wajib. Nah, nah, dia, dia dia bawa bab tu so nanti dia akan melibatkan hukum yang lain. <coughs> kalau orang lelaki, tak terlibat haid dan nifas tapi mungkin terlibat daripada pulih daripada gila masa tu dia gila lagi kan lepas tu tinggal satu rakaat tu dia hilang dia punya gila semayang ke tak masalah sempadan semayang tunai 115 eh tak habis lagi Dan pada bab ini ada riwayat daripada Siti Aisyah Kata Abu Isa bermula hadis Abi Hurairah dan hadis Hasan lagi sahih. Itu hadis Hasan lagi sahih. Dan dengan dia lah berkata ashab kita Syafi'i, Ahmad dan Ishaq. Dan bermula makna ini hadis di sisi mereka itu ialah bagi orang yang uzur. Seumpama orang yang tertidur. Dari sepada semayak atau pelupa. Maka jaga atau ingat dia waktu terbit matahari. Dan waktu masuknya. Ha, tertidur. Bukanlah sengaja-sengaja kan. Eh, dah nak maghrib, nak maghrib. Dah nak maghrib, sempat ni satu rakaat. Kan? Tiap-tiap hari macam tu, semayang asal semua. Kan? Itu dia dah bawa lah awal-awal ni tentang uh, waktu yang paling afdal semayang, waktu yang ditegak, waktu yang boleh tapi makro. kan? Nah, ha, waktu ehtiar, kan? waktu makro, waktu haram. Waktu haram ni waktu leluas semayang Maghrib, pipis mayang sah. Itu waktu, waktu, semayang, waktu haram yang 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 semayang sunat selepas asal Kena ada terang kan? Ya, saudaraku dia tu. Semayang ni bab semayang, sempadan semayang tunai. Ya, saudaraku pada hadis dalam masalah 114. 114 ni masalah uh, semayang asa tadi satu rakaat dalam sesuatu tiga rakaat luar waktu ada perselisihan ulama dengan sebab datang iskal kemusykilan daripada berlawanan maksud hadis masalah 114 dengan hadis masalah 12 dan masalah 23 masalah 12 dengan masalah 23 ini hadis yang cerita, tentang awal-awal dulu masalah 14 14 uh, Masalah nombor empat belas. Dua belas. Dua belas, masalah awal dan akhir segala waktu semayang. Ha, dia dah dia terangkan. Awal waktu, akhir waktu. Masa Nabi SAW semayang, yang mana Jibril ajar Nabi waktu solat. Awal waktu, akhir waktu. Jadi, dia kira akhir waktu dah tu. Dan dua puluh tiga. Dua puluh tiga pun, masalah 23 masalah 23 waktu-waktu semayang Nabi menunjuk Nabi menunjukkan mengetahuinya jadi Nabi dah dah beritahu dah kita pun dah belajar dah berkaitan dengan sempadan waktu semayang ni jadi yang yang dalam hadis ni pula hadis ni pula ni hadis juga Nabi kata siapa semayang satu rakaat subuh lepas tu satu rakaat lagi dah terbit matahari Sah Yang masalah sebelum-sebelum ni 12 dengan 23 tu cerita tentang Waktu dia macam ni Subuh terbit fajar sidik Hingga terbit matahari Jadi Ini waktu subuh Jadi dah terbit matahari Sekarang ni rakat kedua dah terbit matahari Dah keluar waktu subuh Tapi dalam hadis ni pula kata Satu rakaat tu dalam waktu subuh, lepas tu satu rakaat lagi luar waktu subuh. Sah. Ah, ha, gitu kan. Jadi ada perselisihan ulama dengan sebab datang iskal daripada berlawanan hadis. Masalah yang 114, 12, 23 dan lainnya. Bukan bukankah segala hadis telah menerangkan sempadan waktu? Dah keluar waktu dah tu. Yang rakaat ketiga tu, tiga rakaat tu dah luar waktu dah tu. Asal. Bukankah segala hadis telah menerangkan sempadan segala waktu maghrib? Maka pada kira-kiranya pada mana semayang, semayang sem segala semayang, waktu semayang. Maka pada kira-kiranya orang yang menunaikan semayang-semayangnya dalam segala waktu yang tertentu. Sempadan itu bernamalah ia menunaikan semayangnya kalau dalam waktu lagi. Ini dah keluar waktu. Dan orang yang tiada sempang semayang dalam waktu itu, kotor lah namanya. Ha, dia kata kan? Dia bawa persoalan. Kotor lah nama dia. Dia sebab dah keluar waktu. Dan, tiba-tiba eh, hadis dalam masalah 114 itu berkata, Barang siapa dapat semayan satu raka'an dalam waktu, maka sungguhnya menunai ia akan waktu. Apa pula ni? Sudah tetap sempadan dan waktu, tiba-tiba tiga raka'an di luar waktu, itu pun dibilangkan tunai juga. Tak dapat tiada, ada maksud yang dalam. Kata setengah ulama' yang mustahidin. Tiada begitu dalam maksudnya. Hanya hadis yang dalam masalah 12 dan sebagainya itu menunjukkan sempadan waktu. Dan ada pun hadis dalam masalah 114 ini menunjukkan sempadan waktu yang dinamakan semayang adaan. Iaitu tunai bagi orang uzur, lupa atau tidur. Ha. Yang masalah 12 dengan 23 tu itu sempadan waktu. Yang ni pula nak ceritakan tentang Tunai ke konto ke bagi orang yang uzur lupa atau tidur dan tertidur. Jadi uh, bukan sengaja lah ni. Dan kata setengah ulama' setengah daripada Imam Malik bermula hadis dalam masalah 114 itu melengkapi lima macam orang uzur yang terpaksa. Ada lima jenis lah ni. Orang yang uzur yang terpaksa semayang waktu tu. Orang gila. Orang gila. Orang gila apabila sioman ia dahulu daripada masuk matahari serakaan. Orang gila dia gila daripada dia pulih daripada gila Sebelum masuk maghrib Satu rakaat Satu rakaat je kalau dia semayang Tinggal Sempat satu rakaat Maka semayangnya dalam waktu yang sekarang itu Tunai namanya Dan tiada ia wajib Kodo zuhur Kerana siomannya dalam waktu yang tiada lulus Melainkan serakaat jua Ha, jadi, dia semayang. Orang gila, baru pulih daripada gila, dia kena semayang. Jadi, tinggal ser serakaan. Maka, dia sempurna semayang satu rakaan. Tiga rakaan lagi, dah masuk maghrib. Semayang juga. Tunai. Sah. Dan, tiada ia wajib kontak zuhur. Kerana, dia pulih daripada siok gila dia tu, dia dah sioman dalam waktu yang tiada lulus. Melainkan serakat jua. Dan jika sekiranya lulus lima rakaat, maka wajib atasnya kodoh zuhur. Begitu juga orang kafir masuk Islam, atau orang balik, atau orang haid. Oh, sama. Masalah. Begitu juga orang kapi. Kapi masuk Islam. No, dia kena semayang terus. <tuh> Lepas dia dah mandi wajib kan. Dia kena semayang. Dia tak pandai semayang, dia kena semayang juga lah. Cara macam Kalau tak pandai takbir, tak, tak tak takbir, tak pandai lagi. Allahu Akbar, dia tak kisahlah. lah. Lepas tu nanti wajib belajar. Atau orang balik. Balik. Dia balik tu, waktu zuhur. Ataupun asar tu dah ujung, ada satu rakaat. Semayang. kena semayang. Atau orang yang haid. Orang yang haid. Jadi sama lah hukum dia. Orang haid pun, perempuan. Kalau dia suci tu, Kadar kira-kira Serakaat tu lepas, Maka dia semayang. Asar. Lepas tu, Zuhur tu tak perlu kodok. Tapi kalau dia sempat waktu tu lima rakaat. Bukan seluruh semayang lima rakaat. Maknanya Zuhur tu lepas empat rakaat. Lepas tu satu rakaat lagi tu dalam asal tiga rakaat terkeluar waktu tu dah Maka oh, dia kena kodok Zuhur dan Zuhur tu kodok. Asal tu tunai. Ini dah ini maklum lah yang orang perempuan biasa dah, dah tahu semua bab, bab ni. 1.16. Masalah waktu wajib semayang lima, lima macam orang iaitu budak-budak, orang gila, orang pitam, orang haid, nifas dan orang kafir. Kata Imam Nawawi, apabila budak-budak balik, ia atau orang gila, pitam, sioman ia atau orang haid dan nifas, suci ia atau orang kafir. Islam ia mendapat mereka itu akan satu rakaat daripada waktunya dan lazim akan dia semayang. Yakni apabila seorang budak jadi balik sebelum habis asar serakaan misalan. Dan lazim atanya demikian itu semayang. Ha. Jadi bu, dia nak bawa yang satu, satu, empat tu bukanlah nak ceritakan sempadan waktu dah terkeluar waktu pun boleh semayang apa semua. Ni kalau uzur berlaku macam ni budak-budak baru baru balik ada serakaat lagi. Semayang, lepas tu tiga rakaat tu terkeluar. Tak apa lah semayang. Demikian juga empat bagi orang iaitu bila sioman orang gila atau pitam dahulu daripada habis waktu serakaat. Dan saya lazim atasnya semayang waktu itu maka kias macam orang yang baki. Sama juga. Tapi sekiranya dia dah dia dah pulih Ataupun dia dah suci Khidr ke apa Kan dia nak Dia nak mandi Nak apa Tak sempat Kan Kalau tak sempat Kotor lah kan? Kalau sempat dia semayang Sempat tapi satu rakaan dia sempat Semayang tapi tiga rakaat tu keluar tak apa. Sah. Tapi tak payahlah kau Dapat satu rakaat ke okey. mencari okay. Macam hari Jumaat. Hari Jumaat kalau kita semai Jumaat tu dapat satu rakaat dengan imam. Maka baki lagi tinggal satu rakaat tu. Tambahlah satu rakaat. Dia kira dapat semayang Jumaat. Tapi kalau satu rakaat pun tak dapat. Kalau hari Jumaat kan. Satu rakaat pun tak dapat. Maknanya dapat kiam je dengan imam. Eh, kiam dapat, imam dah uh, rukuk Kita tak sempat. Datang imam dah sujud. Rakaat pertama. Kita tak sempat lah, tak dapat. Jadi, kita... Kita... Nanti kena buat zuhur lah, empat rakaat lah. Kan? Ada... Ada orang tanya. Dia kata... Macam mana orang yang... Semayang Jumaat ni dekat rumah. Semayang Jumaat dekat rumah. Dia nak semayang Zohor tu, adakah dia perlu tunggu orang yang semayang Jumaat di masjid tu habis? Ataupun dia boleh orang kat masjid tu semayang Jumaat, dia kat rumah semayang Zohor. Yang ni, okey, kalau macam orang perempuan Orang perempuan dia tak perlu nak tunggu Semayang Jumaat Jumaat lelaki tu habis Sebab dia ni memang Orang yang Tak wajib semayang Jumaat orang perempuan Tapi bagi orang yang wajib semayang Jumaat Kan Bagi orang yang wajib semayang Jumaat dia kena tunggu dulu. Ha, dia kena tunggu dulu. Takut-takut, dia ni orang yang wajib semayang Tetapi oleh kerana ada keuzuran, ada halangan. Kan? Ha, macam PKP kan? Jadi ada halangan. Dia kena tunggu dulu. Sebab mana tahu halangan tu halangan yang menyebabkan kita tadi terhalang untuk pergi Jumaat tadi hilang. Kan? Halangan tu hilang. Maka kita ni sempat untuk pergi semayang Jumaat. Bagi orang yang wajib. Orang yang wajib. Wajib semayang Jumaat. Bagi orang yang wajib semayang Jumaat. bagi orang yang wajib semayang Jumaat tapi dia terhalang ada sebab-sebab tertentu jadi dia kena dia kena jangan semayang lagi ha, jangan semayang zuhur lagi kan dia kena tunggu dulu manalah tahu terhadap benda yang menghalang tu ha hilang sebelum Jumaat tu ha habis mana dia boleh pergi kan eh. macam orang perempuan tak apa lah. Oh, orang perempuan masuk zuhur orang oh, lelaki semain kat masjid dia kat rumah dia dah boleh dah semain zuhur bagi orang lelaki yang wajib Jumaat kan eh. ha, jadi kita kena yang PKP tu Allah Alam PKP tu sebab kita kita pun masa tu uh, tak dibenarkan atas sebab-sebab itu -sebab terhalang kan tapi kalau mungkin halangan kita tu bersifat sementara Jadi nak semayang Jumaat kita, kita, pastikan orang dah habis semayang Jumaat dulu lah. Hari ni tak ada masalah lah. Hari ni semua dah dah bebas. Boleh semayang kan. Tidak ada lagi alasan lah. Kata tak boleh semayang Jumaat. Demikian juga empat bagi orang apabila apabila siuman orang gila atau pitam dahulu daripada habis asal serakaan lazim atanya semayang wak. Waktu itu maka kias macam orang yang baki. Orang yang baki daripada yang lima tadi lah. Dan jika dapat kurang daripada satu rakaat yang ni takbir atau era maka padanya dua kaul bagi syafi'i. Tiada lazim kerana mafhum hadis. Yang kedua dan yang ashab daripada keduanya di sisi mazhab kita lazim akan dia demikian itu semayang. Kerana bahawasanya mendapat ia akan satu juzuk daripadanya. Ha. Jadi daripada kaul bagi syafi'i pun ada dua dua pandangan. Pertama, tiada lazim kerana mafhum hadis tu mana tak dapat. Dia mesti dapat satu rakaat. Dan yang ashab, yang ashah daripada keduanya, di sisi ashab kita, lazim akan dia demikian itu semayang kerana bawa dapat ia akan satu juzuk daripadanya daripada juzuk-juzuk semayang tu dia dapat takbiratul ihram dapat juga dia kata maka bersamaan juga sedikitnya dan banyaknya dan kerana bahawasanya tiada disyaratkan kadar semayang dengan sempurnanya dengan ittifak maka saya bahawa tiada difarokkan antara takbir dengan serakat tiada di Uh, faraq yang difarfu bezakan antara takbir dengan serakaat. Ha, jadi dalam hadis tu dia kata dapat serakaat. Kan? Jadi dalam hadis tu dia kata serakaat tetapi uh, daripada hadis tu dijelaskan oleh ulama fiqh iaitu kaul Imam Syafi'i kata pertama dia ada dua pandangan mungkin pandangan tu daripada Imam Syafi'i dan daripada ulama daripada mazhab Syafi'i. Kan? Maknanya kalau satu rakaat dapat dapatlah. Yang kedua dia kata dan yang asah daripada kedua di sisi ashab kita lazim akan dia demikian itu semayang kerana boleh juga. Maka bersamaan juga sedikit dan banyaknya. Kerana bahawasanya tiada disyaratkan kadar semayan dengan sempurna, dengan intifak. Maka sayugialah bahawa tiada difarakkan antara takbir dengan serakaat. Kalau dia dapat takbir pun. Dapat takbir pun, dia kata kan. Tapi dalam hadis, tak kata pula macam tu. Dalam, dalam hadis, kata satu rakaat. Habis yang kata dapat tu, itu berdasarkan pandangan daripada ulama' lah. Masalah tiga rakaat di luar waktu kodokah namanya? Kata Imam Nawawi, apabila sembahyang seorang di akhir waktu, maka sembahyang ia serakaan. Kemudian tiga rakaat luar waktu, nasihat adalah bernama orang yang dapat bagi menunaikan sembahyang. Dan di, adalah semuanya tunai. Dan ianya yang soheh di, di sisi ashab kita. Tiga rakaat tadi, luar waktu kodok ke ni? Kodok ke tunai? Tunai. Dan telah berkata setengah daripada ashab kita juga adalah semuanya sembahyang itu jadi kodok daripada daripada ulama mazhab Syafi'i juga kata qada. Dan setengah mereka itu berkata barang yang jatuh dalam waktu itu tunai namanya dan yang luar waktu qada namanya. Macam itulah fiqh. Kan? Fiqh ni macam itulah. Kan? Dia membuka ruang membuka ruang untuk kita ber beramal dan sebab tu kata kata ustaz-ustaz lah. Kan? Dia kata fekah ni belajar, orang yang belajar fekah ni lama orang belajar fekah ni. Nak alim fekah ni orang ngaji dia lama. Jadi bila dia alim, alim, maka dia mudah untuk dia. Dia belajar dia lama, belajar dia susah. Dia nak kena membandingkan mazhab ni macam mana, mazhab ni macam mana. Ni, daripada mazhab syafi'i pun berapa ramai lagi ulama-ulama. Kan? -ulama. Dia pandangan, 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 pandangan. Jadi, dia alim. Maka untuk diri dia tu mudah sangat dia nak beramal. Dia kata, aku, boleh, tak ada masalah. Tapi kalau orang tanya lebih-lebih, dia malas lah nak jawab. Lebih-lebih dia terus jawab yang poin yang untuk kita beramal lah. Right? Tapi untuk diri dia tu senang. Sebab dia banyak. Right? Macam inilah. Dia kata tiga rakaat luar waktu kodol ke tunai. Jadi jawapan yang ringkasnya tiga waktu luar semayang tu dia semayang satu rakaat dalam waktu, tiga rakaat luar waktu. Macam mana? Ha, itu nice semua tu. Dah lah, tapi dia nak beritahu kita ada juga pandangan-pandangan ulama' yang lain. Walaupun di kalangan daripada ulama' mazhab syafi'i. Sebab tu dalam, kalau kita baca kitab fiqah, dia kata, kata imam syafi'i. Kalau dia kata, kalau pandangan daripada as syafi'iyah, maknanya tu bukan... Imam Syafi'i itu ulama-ulama daripada mazhab Syafi'i disebut as syafii Syafi'iyah. Jadi kata a uh, semuanya tunai. Dan kata setengah pula dia kata semua tu qada. Dan kata ada juga yang kata uh, yang dalam waktu tu tunai yang luar waktu tu qada maka jika adalah sembahyang kurang daripada serakaan dalam waktu maka kata setengah sahabat kita ialah seperti serakaan juga dan kata jumhur jadilah semuanya qada dan telah ittifaq sekalian ulama bahawa dia tiada harus menyengajai dan takhirkan sampai ini waktu dan jika kita katakan kita namakan tunai sekalipun ha, jadi dia kata walaupun kita kata tunailah sekalipun tapi janganlah kita sengaja untuk semayang sampai jadi macam ni ada ah, apa, tunai, kan? Sengaja-sengaja, pula. Masalah semayang kasar dapat serakaan dalam waktu bolehkah ditunaikan bakinya di luar waktu? Semayang kasar, semayang kasar ni maknanya uh, asal-asal empat rakaat jadi dua rakaat. Lepas tu dua dahlah dua rakaat satu rakaat dalam waktu satu rakaat luar waktu. Kata Imam Nawawi dengan khilaf ulama seperti masalah 117. Zahirlah faedah khilaf pada orang musafir yang niat kasar dan semayang ia dalam waktu serakaan dan baki kemudian daripada waktu. Kemudian daripada waktu. Maka jika kita kata sekalian tunai maka harus sempurnakan semayangnya dengan kasar. Nah, ha, dia kata jadi bila dah dalam masalah tiga rakaat luar waktu, adakah qada ataupun adakah dia tunai itu pun berselisih lagi ada banyak pendapat lepas tu dia kata kalau kasar pula serakaan tadi dalam waktu satu serakaan luar waktu macam mana nak buat kata Imam Nawawi dengan khilaf ulama seperti masalah 117 tadi 117 ni dia ada tiga pandangan tadi ha semayang Apabila semayang seorang akhir waktu, semayang serakaat, kemudian tiga rakaat luar waktu, maka nama dia juga semayang tunai. Okay, semuanya tunai, settle. Dan berkata setengah daripada asal kita adalah semua semayang tu kodoh. Dan setengah berkata yang awak yang satu rakaan tu tunai, yang baki tu jadi kodoh. Jadi bila kasar pula berlaku kat kita ni orang musafir kan bila berlaku kat kita kita musafir maka zahirlah faedah khilaf bagi orang musafir. Maka khilaf tadi, khilaf tadi menjadi faedah lah kepada kita. Kan? Apa faedah dia? Aa, yang niat kasar semayang dalam waktu serakaat dan bakinya kemudian daripada waktu. Maka kita kata sekalian tunai, maka harus sempurnakan semayang kasar. Kan? Kita dok kata tak boleh, tak boleh, tak boleh, Tiba-tiba berlaku dekat kita. Kan? Berlaku dekat kita musafir. Kita ni kasar. Niat kasar. Musafir. Lepas tu dengan jalan jamnya apa semua, tiba-tiba, kan, bila kita sembah dengan kawan-kawan, sedap sangat. Salih-salih. Itu kira, semua di kodol tu. Kan. Tiba berlaku kat kita musafir, alamak, tiga serakaat lagi ni. Kan. Kodol ke tunai. Jadi, kata Imam Nawawi, bila berlaku khilaf macam tu, dah menjadi faedah kepada orang musafir, senang je. Eh, sempat. Dia walaupun satu, mana satu rakaat, Kan, ni dah lewat ni dengan jam ni apa semua jadi, oleh kerana khilaf ni tadi menjadi faedah kepada kita ha, bolehlah kita buat kasar, asar tu tadi satu rakaan dah tinggal satu rakaan satu rakaan lagi, ujung waktu, eh dah keluar waktu jadi, dapat juga kita semayang, ha, jadi tak kotor Dan jika kita kata sekaliannya kotor atau setengahnya kotor, saya wajib sempurna ke empat rakaat. Ha. Dan jika kata kita kata sekaliannya kotor, kita kata sekaliannya kotor, kan? Right? Kita kata tak kotor, kotor. Yang luar waktu kotor, walaupun satu rakaat kotor. Lepas tu bila kena dekat kita, kita musafir. Dan jika kita sekalian kata kodoh, atau setengahnya kodoh, saya wajib ia sempurna empat rakaat. Orang yang, kita semuanya musafir sama-sama ni. Kan? Orang ni kata, saya kasar. Saya pegang. Ni. Dah ada kena, empat rakaat pula, berkira pula. Kan? Sebab tu, bila dalam bab, apa orang kata, fekah ni, bila dia terbuka macam tu, kita jadi, oh senang lah. Ada faedah dia. Dan jika kita katakan bahawa yang luput dalam musafir itu, bila mengkodoh, ia akan dia dalam musafir. Wajib sempurnakan dia. Dan jika kita katakan bahawa sebenarnya luput dalam musafir itu. Bila mengkodoh, dia akan dia dalam musafir. Wajib sempurnakan dia. Jika kita katakan bahawa sebenarnya yang luput, yang terluput dalam musafir, bila mengkodoh, dia akan dia dalam musafir. Wajib sempurnakan dia. Masalah semayang subuh atau asar habis waktu sebelum salam. sahkah? Kata Imam Nawawi dalam hadis 114 dalil sahih jelas padanya bahawa sebenarnya barang siapa sembahyang satu rakaat subuh atau asar kemudian habis waktu sebelum salam saya tiada batal sembahyang bahkan menyempurnakan akan dia dan ialah yang sahih dan ialah diijmak ke atasnya pada sembahyang asar. Dan ada pun sembahyang subuh maka kata Malik Syafi'i Ahmad dan ulama semuanya tiada batal melainkan Abu Hanifah radhiyallahu anhu. Maka bahawa berkata ia eh, batal sembahyang subuh dengan sebab terbit matahari padanya kerana bahawa masuk ia dalam waktu tegah daripada semayang. Bersalahan masuk matahari. Bukannya bukannya masuk ke dalam waktu tegah dan hadis dalam masalah 114. Itu hujah atasnya. Masalah semayang subuh atau asar. Habis waktu sebelum salam. Habis waktu sebelum salam. Sahkah semayang? Dia bawa satu masalah. Semayang subuh atau asar. Sebelum salam tu, habis waktu. Kata Imam Nari dalam masalah 114 jelaslah bahawa semayang satu rakaat, subuh waktu asar, betul-betul habis waktu, sebelum salam, tak batas semayang. Sempurnakan terus. Dan inilah yang sahih Dan inilah yang dijemaat atas pada asar. Sama juga. Kan? Right. Dan ada pun semayang subuh. Ada pun semayang subuh, kata Imam Malik, Syafiq, Yaman, ulama semuanya tiada batal. Melainkan Abu Hanifah. Maka bahawasanya berkata ia batal batal semayang subuh dengan sebab terbit matahari padanya kerana bahawasanya masuk dalam waktu yang tegah daripada semayang bersalahan masuk matahari bukannya masuk dalam waktu tegah dan dan hadis dalam masalah satu satu empat itu hujah di atasnya ya ni dia dia terang macam-macam dia terang macam-macam dia terang untuk yang kita nak beramal tadi yang kita nak nak beramal untuk diri kita maknanya sekiranya kita tertidur bangun-bangun tengok-tengok oi tertidur waktu subuh. Tengok-tengok, oi bangun. Tinggal beberapa minit lagi sempat untuk kita semayang. Kan? Sempat untuk kita semayang satu rakaat, maka semayanglah. Niat tunai dan duduk satu waktu lagi terkeluar pun dikira selesai lah. Sah dah semayang kita. Lepas tu kalau nak ambil lagi pandangan yang pandangan yang kata uh, tak kira lah tak kira lah satu rakaat tapi dia dapat satu juzuk soncon takbir maka dapat juga ha, maka bersamaan jua sedikit ke dapat banyak ke satu rakaat ke ataupun satu juzuk pun dapat juga ha, yang penting bila terjaga je ambil-ambil semayang ada waktu tu terus semayang jadi dalam hadis kata dapat satu rakaat tapi mazhab syafi'i juga dalam mazhab syafi'i juga kata walaupun tak dapat satu rakaat tapi dia dapat satu juzuk ha, dia yang yang ni yang tak disuruh je. Alamak. Terlepaslah. Dah mm tak semayanglah saya hari ni. Ah ha, yang tu yang tak disuruh. Tapi yang disuruh tu jaga-jaga tu. Us, semayang juga. kan Kalau dah betul luar waktu, kalau betul dah luar waktu, itu clear qada. Tapi kalau masih dalam waktu satu rakaat, maka tunai juga. Lepas tu it, itu pun berselisih lagi. Ada juga pandangan yang walaupun dapat satu juzuk. Maknanya satu bahagian daripada rukun semayang. Ha, Allahu Akbar. Pun masih lagi dikira tunai. Sebab apa? Sebab dalam kitab ni sebut macam tu. Menunjukkan apa? Menunjukkan bila ada khilaf di kalangan ulama' ni, rahmat bagi kita. Bagi kita. Kan? Ha, bolehlah kita. Untuk kita ni, Alhamdulillah lah. Tak adalah jawapan tu macam, toleh, tak toleh, tak toleh, tak toleh. Ha, dia ada terbuka ruang tu untuk kita wallahu a la ada ah ha? mas bu Okay. okay. Ah, uh, itu jadi uh, dua kali kunut lah. Kan? Kita masbuk. Kita masbuk. Kita datang-datang kunut. Kita pun kunut. Lepas tu, rak itu rakaat pertama. Uh, kita satu rakaat pun tak dapat. Nanti rakaat raka imam salam kita naik. Rakaat pertama kepada kita. Lepas tu rakaat kedua kita kena kunut lagi lah. Kan? Jadi dua kali kunut. Wallahu a'lam. Ah, Ha. ha. Okey. Tajud sempadan tajud ni sempadan dia uh, subuh lah kan yang yang kita bahaskan ni semayang semayang apa? Semayang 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 fardu. Kalau semayang sunat sama juga. Kan? Right. Sama. Dan semayang tahajud juga, semayang tahajud juga pun boleh qada juga. Ha, semayang tahajud pun boleh qada. Cuma nya semayang tahajud kalau qada di waktu ah. Ha, right. Waktu siang boleh juga tapi dia tak dapatlah fadilat. Fadilat uh, pahala sebagaimana pahala tahajud malam tu. Tapi boleh kodoh juga. Tapi kalau dia kodoh tahajud waktu malam. Kan, eh, macam dia ada orang dia istiqomah tahajud. Malam tadi dia tak tahajud. Lepas tu malam esok dia tahajud untuk malam tu. Lepas tu yang satu lagi dia kodoh. Maka dia dapat pahala sebagaimana pahala tahajud ma malam. Tapi kalau dia kodoh siang dia boleh qada tapi fadilat tah, pahala tahajud macam bangun malam tu tak apa dah. Tapi boleh qada. Wallahu a'lam. tadi ada permintaan daripada uh, Cik grup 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 katam Quran kata minta doa lah doa sama-sama mudah-mudahan grup kami ni istiqomah bukan grup Cik saja kita semua istiqomah dalam ibadah semualah kita doa uh, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمداً حامدين حمدان شاكرين حمداً نعمة هو يكافي <applause> يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطاني اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصلي وسلم على سيدنا محمد في الملائ الأعلى إلى يوم الدين صلِّ وسلم على سيدنا محمد حتى ترسل الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستخفزك نستودعك أدياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياه في كنافك وأمانك وجوارك وأعياذك من كل شيطان جبار عنيد وزي عين وذي بغي وشر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة واجنا من موجبات الندمة في الحال والمأل إنك سميع الدعاء واغفر لنا وارحمنا والدينا وإخواننا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا ولمن كان حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك Tiada yang lebih rendah اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من رحمة انك انت الوهاب. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.